semua, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Mari Belajar Bahasa Melayu bersama Cikgu Dia. Topik apa yang akan kita pelajari pada hari ini? Pada hari ini, kita akan membuat ulang kaji tata bahasa bersama Cikgu Dia. Tata bahasa Bahasa Melayu. Berikut merupakan beberapa contoh tata bahasa Bahasa Melayu yang telah dipelajari. Antaranya ialah kata nama am, kata nama khas, kata ganti nama diri, kata kerja, kata adjektif, kata sendi nama, kata ganda, kata tanya, kata hubung, kata arah dan imbuhan. Jadi, kita akan lihat satu persatu tentang kata-kata ini. Kata nama am. Apa itu kata nama am? Kata nama am ialah kata yang digunakan untuk menjelaskan nama sesuatu yang bernyawa seperti orang, haiwan dan sesuatu yang tidak bernyawa seperti tumbuh-tumbuhan, tempat, benda dan sebagainya. Ingat ya murid-murid, kata nama am mesti ditulis dengan huruf kecil. Berikut merupakan beberapa contoh kata nama am. Orang, seperti ibu, adik, guru dan askar. Binatang, seperti kucing, anjing, katak, arnab, cicak. Bagi tumbuh-tumbuhan, contohnya kelapa, mangga, cili, manggis, durian. Benda, kerusi, meja, sofa, televisyen dan beg. Bagi tempat pula seperti balai, rumah, pejabat, hospital dan sekolah. Seterusnya, mari kita lihat pula apa itu kata nama khas. Kata nama khas ialah perkataan yang digunakan secara khusus kepada nama manusia, tempat, haiwan, benda dan sebagainya. Kata nama khas mesti ditulis dengan huruf besar di setiap permulaan perkataan. Berikut merupakan beberapa contoh kata nama khas seperti nama manusia, contohnya Ahmad, Puan Maimun, Cikgu Nadia, Cik Azila. Nama binatang seperti si belang, si comot, si milo dan sang kancil. Nama benda seperti Stabilo, Huawei, Panasonic, Samsung, Ruchini. Nama tumbuh-tumbuhan seperti pokok bunga ros, pokok bunga teratai, pokok bunga raya dan pokok bunga matahari. Bagi tempat pula seperti Taman Indah, Pulau Pinang, Klinik Aiman, SKAU Keramat dan China. Seterusnya, kita lihat pula apa itu kata ganti nama diri. Kata ganti nama diri ialah kata yang digunakan untuk menggantikan nama orang. Kata ganti nama diri terbahagi kepada tiga, iaitu kata ganti nama diri pertama, kata ganti nama diri kedua dan kata ganti nama diri ketiga. Apa itu kata ganti nama diri pertama? Kata ganti nama diri pertama ialah penutur, iaitu orang yang bercakap. Seperti aku, saya, hamba, patik, beta, kami dan kita. Bagi kata ganti nama diri kedua pula merupakan pendengar atau orang yang dilawan cakap. Contohnya anda, awak, engkau, tuan hamba, tuanku, kalian, kamu. Kata ganti nama diri ketiga pula ialah orang yang diceritakan. Seperti baginda, beliau, dia dan mereka. Kata kerja. Kata kerja ialah kata yang digunakan untuk menyatakan sesuatu perbuatan. Kata kerja berfungsi sebagai predikat dalam sesebuah ayat. Kata kerja boleh dibahagikan kepada dua, iaitu kata kerja transitif dan kata kerja tak transitif. Kata kerja transitif ialah kata kerja yang diikuti oleh objek
yang terdiri daripada fasa nama untuk melengkapkan maksudnya. Kata kerja transitif boleh dipasifkan. Contoh ayat, kucing itu menangkap seekor burung. Menangkap merupakan kata kerja transitif yang diikuti dengan objek iaitu seekor burung. Lelaki itu menjual sayur. Kakak sedang menulis surat. Seterusnya, kita lihat apa itu kata kerja tak transitif. Kata kerja tak transitif ialah kata kerja yang sempurna maknanya dengan tidak memerlukan objek. Contoh ayat, Aina belum datang lagi. Murid-murid sedang belajar. Sungai itu mengalir deras. Kata adjektif. Kata adjektif ialah perkataan yang menerangkan keadaan atau sifat bagi sesuatu kata nama atau fasa nama. Berikut merupakan jenis kata adjektif. Kata adjektif sifat, contohnya baik, kuat. Kata adjektif warna, contohnya hitam, merah. Kata adjektif bentuk, contohnya bulat, bujur. Kata adjektif jarak, contohnya jauh, dekat. Seterusnya, jenis kata adjektif yang lain ialah kata adjektif cara seperti pantas dan jarang. Kata adjektif perasaan pula menggambarkan perasaan takut dan sedih. Contoh lain ialah kata adjektif waktu seperti cepat, lewat. Kata adjektif ukuran pula seperti tinggi dan panjang. Dan akhir sekali, kata adjektif panca indera iaitu wangi dan masam. Kata adjektif ini boleh disertakan dengan kata penguat seperti sangat. Seterusnya, kata seru. Kata seru adalah kata yang menyatakan perasaan seseorang seperti sakit, marah, terkejut, hairan, sindiran, sedih, takut, terperanjat, hiba dan sebagainya. Cara penggunaannya haruslah disesuaikan dengan intonasi pengucapan iaitu dengan nada meninggi atau menurun. Kata seru digunakan untuk membentuk ayat seruan. Ayat seruan mesti diakhiri dengan tanda seru. Berikut merupakan beberapa contoh kata seru seperti eh, nah, wahai, hoi, syabas, cis, amboi, ah, aduh, wah. Contoh ayat, wah besarnya rumah kamu. Seterusnya, kita lihat pula apa itu penjodoh bilangan. Penjodoh bilangan digunakan sebelum sesuatu kata atau nama yang menunjukkan jumlah atau bilangan. Berikut merupakan beberapa contoh penjodoh bilangan. Yang pertama, ekor digunakan bagi semua jenis binatang seperti seekor kucing, seekor semut, seekor singa, seekor gajah. Orang digunakan untuk manusia seperti seorang murid, seorang doktor, seorang guru dan seorang polis. Ulas digunakan untuk isi buah yang berpangsa seperti seulas durian, seulas limau, seulas nangka. Biji bagi sayur, buah atau benda yang kecil seperti sebiji apple, sebiji guli, sebiji belon dan sebiji limau. Buah bagi benda yang besar dan padu serta tidak mempunyai bentuk tertentu seperti sebuah rumah, sebuah kampung.
kaki untuk benda yang bertangkai seperti sekaki payung dan sekaki bunga. Mudah sahaja kan, murid-murid? Seterusnya kita lihat pula kata hubung. Kata hubung ialah perkataan yang digunakan untuk menghubungkan dua atau lebih ayat tunggal menjadi ayat majmuk. Berikut merupakan beberapa contoh kata hubung. Antaranya ialah dan, kerana, lalu, tetapi, sambil, yang, atau. Contoh ayat, ayah dan ibu pergi ke pasar. Seterusnya, kita lihat apa itu kata sendi nama. Kata sendi nama merupakan kata depan kepada kata nama. Kata sendi bertugas sebagai kata yang merangkaikan fasa nama dengan kata-kata atau fasa-fasa yang lain. Kata sendi nama memerlukan fasa nama untuk membentuk fasa sendi supaya dapat bertugas sebagai predikat ayat. Berikut merupakan contoh kata sendi nama. Oleh, ke, di, dari, daripada, kepada. Seterusnya kita lihat apa pula kata tanya. Kata tanya ialah perkataan yang digunakan untuk menanyakan sesuatu. Kata tanya boleh berada di awal atau di akhir ayat. Kata tanya diakhiri oleh tanda tanya dalam tulisan. Kata tanya yang berada di awal ayat perlu disertai dengan partikel kah. Berikut merupakan beberapa contoh kata tanya. Siapa, di mana, berapa, mengapa, apa, bila, bagaimana. Contoh ayat, siapakah nama ayah kamu? Kita lihat pula apa itu kata ganda. Kata ganda ialah satu proses pengulangan perkataan. Kata ganda terbentuk daripada kata yang digandakan sama ada sebahagian atau seluruhnya. Ada empat jenis kata ganda, iaitu kata ganda penuh, kata ganda separa, kata ganda berentak, kata ganda berimbuhan. Antara contoh kata ganda penuh ialah baju-baju, kasut-kasut, murid-murid. Antara contoh kata ganda separa ialah berbenang, kekuda, jejari, berbola, lelaki. Kata ganda berentak pula seperti kuih muih, gunung ganang, riuh rendah. Kata ganda berimbuhan seperti bermain-main, berjalan-jalan. Kata majmuk. Kata majmuk ialah perkataan yang terdiri daripada dua perkataan atau lebih yang mempunyai satu makna. Kata majmuk terbahagi kepada tiga, iaitu rangkai kata bebas, istilah khusus dan maksud kiasan. Contoh rangkai kata bebas ialah kapal terbang, guru besar, nasi minyak, air hujan, jam tangan. Bagi istilah khusus pula seperti surat khabar, mata pelajaran, pita suara, batu kapur, ibu bapa. Maksud kiasan pula membawa kepada simpulan bahasa seperti panjang tangan, mulut murai, makan angin dan buah hati. Imbuhan. Imbuhan terbahagi kepada tiga, iaitu imbuhan awalan, imbuhan akhiran dan imbuhan apitan. Imbuhan awalan ialah imbuhan yang ditambah di hadapan kata dasar. Contoh imbuhan ialah me, mem, men, meng dan ber. Contoh perkataan imbuhan awalan ialah membasuh, memasak, mendengar dan menghantar. Imbuhan apitan pula ialah imbuhan yang ditambah di hadapan
dan di belakang kata dasar. Contoh imbuhan berapitan ialah mekan, menkan, mengkan. Contoh perkataan berimbuhan apitan seperti membersihkan, menggosokkan, mendirikan, melakukan. Imbuhan akhiran pula ialah imbuhan yang ditambah di akhir kata dasar. Contoh imbuhan akhiran ialah an, i dan kan. Contoh perkataan berimbuhan akhiran ialah makanan, nyanyian, kasihi, hantarkan. Baiklah murid-murid, diharap murid-murid telah memahami dan dapat mengimbas kembali topik tata bahasa yang telah dipelajari sebelum ini. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Jangan lupa untuk like dan subscribe channel Mari Belajar Bahasa Melayu bersama Cikgu Dia.